Istiadat Convocation University tidak sepatutnya dijadikan platform untuk melakukan provokasi atau protes terhadap sesuatu perkara. Jelas Perdana Menteri, tidak ada halangan bagi individu untuk membuat demonstrasi, namun ia perlu dilakukan di saluran sepatutnya. Beliau berkata demikian selepas menyampaikan ucap tama pada Forum Hari Membasmi Kemiskinan Antarabangsa 2019. Tun Dr. Mahathir mengulas tindakan seorang graduan Kejuruteraan Awam Universiti Melayu UM yang membuka plakat provokasi dan melaungkan tolak rasis, undur visi dan ini tanah Malaysia setelah menerima ijazah pada Istiadat Convocation UM ke-59 baru-baru ini. Mengenai tindakan universiti itu yang membuat laporan polis berkenaan insiden tersebut, jelas beliau itu merupakan pendirian universiti yang berhak untuk membuat sebarang keputusan. UM dalam satu kenyataan hari ini menjelaskan berikutan insiden itu, kawalan keselamatan telah diperketatkan bagi memastikan istiadat convocation berjalan dengan selamat, lancar dan sempurna tanpa sebarang gangguan. Hasil kawalan tersebut, seorang graduan Fakulti Perniagaan dan Perakaunan tidak dibenarkan menyertai istiadat convocationnya kerana memiliki plakat yang mengandungi perkataan bersifat provokatif.